Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Hairi daripada Teknologi Otomotif, dan bagi tajuk enjin overhaul, saya akan menerangkan cara-cara untuk menukar piston ring. Okey, untuk menggantikan piston ring, dia akan menunjukkan beberapa simptom. Sebagai contoh, minyak enjin semakin berkurang, exhaust keluar asap keputihan, dan bunyi enjin yang kasar. Biasanya sebagai contoh, asap putih keluar daripada exhaust ni, dia berlaku apabila minyak pelincir terbakar sekali di dalam ruang pembakaran. Okey, piston ring dia ada 3 jenis. Satu, top compression ring, di mana dia terletak dekat atas sekali. Second compression ring di tengah-tengah, dan oil separator yang berada di bawah sekali. Dan untuk memasang pula, kebiasaannya first compression ring dan second compression ring akan menunjukkan tanda T yang terletak di hujung sebelah sini. Dia akan menunjukkan tanda T, maknanya benda tu kena berada di atas ketika kita pasang benda tu. Okey, sekarang saya akan tunjukkan cara untuk memasang piston ring pada piston. Kita akan mulakan dengan oil separator. Dia berada dekat bawah sekali bahagian piston ni, dan kemudian diikuti dengan oil ring. Okey, seterusnya kita akan pasang second compression ring. Dia berada di kedudukan kedua, di bahagian sini. Dan yang terakhir sekali, top compression ring. Okey, setelah selesai memasang piston ring, kita kena pastikan kedudukan ruang antara piston ring ini dia tak selari dengan ruang yang lain. Dia tak selari begini. So, kedudukan yang betul adalah pada kedudukan lurah pertama pada kedudukan pukul 12, lurah kedua pada kedudukan pukul 3, lurah ketiga pada kedudukan pukul 6, dan lurah keempat pada kedudukan pukul 9. Dan sekianlah cara-cara untuk memasangkan piston ring. Harap penerangan ini difahami, dan sekian, terima kasih.